KBS sedia membantu menguruskan proses suntikan vaksin kepada jaguh berbasikal negara Muhammad Azizul Hasni Awang dan Muhammad Shah Firdaus Shahrom yang kini menjalani latihan di Melbourne, Australia. Menterinya Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan berkata, tiada keperluan buat kedua-dua atlet tersebut menerima vaksin di Malaysia sekiranya mereka telah disuntik di negara berkenaan. Azul, kita akan uruskan vaksin di sana sebab kebanyakan negara mengamalkan vaksin untuk semua. Sama ada mereka yang bekerja di sana, yang imigran. Demikian amalan yang kita buat di sini. Sebab no one is safe until everybody is safe. That is the slogan. So kalau beliau mendapat vaksin di sana, dia tak perlu beliau mendapat di sini dah. Tapi seandainya kalau dalam tempoh tentu beliau belum lagi mendapat vaksin di sana, saya akan masukkan beliau untuk divaksinkan di sini. Pada Februari lepas, Datuk Seri Rizal mengesahkan 264 atlet dan pegawai yang akan mewakili negara ke kejohanan antarabangsa dalam misi melayakkan diri ke Sukan Olimpik di Tokyo dijangka menerima suntikan vaksin bermula April ini. Mereka adalah kumpulan pertama daripada keseluruhan 4,000 atlet dan pegawai dalam senarai KBS untuk diberikan keutamaan sebagai penerima vaksin dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan fasa pertama.